ni lah ni kita baru duduk di 4G. Huh? Sebelum ni 3G, 4G, nanti 5G. 5G ni dia sistem gelombang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tu sedang dibangunkan. Di tempat yang lepas nak musnahkan. Jadi kita tak tahulah bentuk tu macam mana. Dia nak buat kat kita tu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka itulah situasi yang kita bakal tempuh. Tak lama dah. Tak ada Sayyidina Muhammad. Jadi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala menyelamatkan umat ini. Saya pun tak boleh cerita jauh. Tak boleh cerita jauh-jauh panjang-panjang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Cukup yang saya bercakap ini jadi satu hint. Kena buat persediaan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sebab semua ni teknologi canggih. Yang di belakangnya ialah satu tangan gaib yang sedang disusun untuk menjadi new world order, pengarahan dunia baru yang nak menguasai manusia dan alam ini. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Yang sudah pasti yang dimaksudkan dengan tangan gaib itu ialah Dajjal. Sebab itulah dalam hadis disebut dia boleh menurunkan hujan, dia boleh menjadikan sebuah tempat tu kemarau dengan teknologi teknologi hub tu, yang berpangkalan di Alaska tu. Jadi kalau nak tahu cerita lebih, buka lah dalam internet teknologi hub HAARP. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi kita ni kena tahu juga maudhu-maudhu macam tu. Jadi sebab itu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maka inilah masa dia untuk kita berjaga-jaga. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad dan berhati-hati. Macam mana cara dia? Kita telah ditinggalkan oleh Rasulullah untuk kita beramal dengan 10 ayat yang pertama daripada suratul Kahfi. Mungkin banyak orang, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dia kata kena lari kampung. Kita pun tak tahu sebenarnya macam mana. Cukup amalan ni. 10 ayat yang pertama daripada suratul Kahfi. Dan sampai masa esok, Allah yang atur semua. InsyaAllah. Jadi mungkin ada orang yang kata, kami kena cari rumah di kampung, dalam bukit. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tak tahulah macam mana apa yang betul. Tapi jangan tinggal amalan surah-surah ni. 10 ayat yang terakhir pada surah ini kena hafaz. InsyaAllah. Itulah jadi amalan di darsa ni. Pelajar kita kena baca 10 ayat ni selepas pada solat. Dan kita baca juga Idza Syamsu Kuwirat. Idza Syamsu Kuwirat ni dia untuk menolak sihir. Jadi sihir ni sedang menjalar. Masalah Sayyidina Muhammad dalam masyarakat kita. Sihir ni bukan sebarang sihir. Sihir ni sihir yang diutus, yang dihantar oleh yang lebih besar daripada Ifrit, iaitu tangan-tangan yang terlindung tadi. Masalah Sayyidina Muhammad. Sebab itu betul dah kena banyak duduk rumah. Stay at home. Salah Sayyidina Muhammad. Tak ada peluang, tak ada kerja apa, jangan keluar. Duduk dalam rumah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kalau keluar, cepat-cepat balik. Salah Sayyidina Muhammad.